Pasaran saham Indonesia runtuh 80 bilion. Apa sebenarnya yang berlaku dan kenapa dunia kewangan dekat Indonesia ni panik? Ya what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re ya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, karena memang banyak yang request dari di Instagram terutama guys ya, satu video dari channel Bang Nazri Hamdan. Kenapa pasaran saham Indonesia raba? Yes, asal kalian tahu ya, saya pernah tengok satu kali video dari channel Bang Nazri Hamdan terkait dengan melemahnya kurs rupiah Indonesia guys ya. Dan jujur ketika saya setelah menonton video ini, rasanya makin sedih ini hati guys ya. Dan kalian malah meminta saya untuk melihat mereaction video dari Bang Nazri Hamdan lagi nih guys. Aduh, ya Allah, oke lah. Ini topiknya agak berat, jujur ya. Jadi ketika saya mendengarkan dari menit awal sampai menit akhir ya, di video saya yang pertama itu, jujur topik ini sangat berat sekali guys ya. Buat otak mendidih ini ya. Tapi kita akan coba untuk nonton bersama-sama geng ya, seperti apa videonya ya, dari menit awal sampai menit akhir kita akan coba pahami, terutama saya sendiri geng sebagai rakyat Indonesia. Saya ingin tahu lah ya, bagaimana sudut pandang dari kreator Malaysia tentang pasaran saham Indonesia yang makin turun, makin raba ya, koyak raba. Itulah guys. Oke, kita akan coba nonton geng bersama-sama seperti apa videonya. Tapi ya, seperti biasanya hanya sedang mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga guys ya. Oke, satu video dari Bang Nazri Hamdan. Kita coba lihat ya, kenapa pasaran saham Indonesia barai. Oke. Pasaran saham Indonesia runtuh 80 bilion. Apa sebenarnya yang berlaku dan kenapa dunia kewangan dekat Indonesia ni panik? Jom kita ulas dalam video ni. Oke. So, dalam video ni kita akan cuba mengulas satu keadaan yang agak luar biasa yang berlaku dekat negara jiran kita, iaitu Indonesia, di mana pasaran saham mereka kehilangan lebih 80 bilion US dollar dari sudut nilai pasaran. Indeks utama Jakarta jatuh lebih 8%, rupiah terus lemah ke paras hampir terendah dalam sejarah, dan pelabur asing mula keluar secara agresif. Jadi ramailah orang tertanya-tanya, adakah ini sekadar satu keadaan yang menggambarkan keadaan panik yang sementara, ataupun sebenarnya ada masalah jauh yang lebih besar sedang berlaku dalam sistem kewangan Indonesia? Oke, kita lihat, kita dengar. Apa sebenarnya yang sedang berlaku guys? Untuk faham puncanya dan keadaan yang berlaku ini, kita juga kena faham tentang satu perkara yang penting, iaitu kejatuhan ni bukan bermula daripada prestasi syarikat, bukan sebab keuntungan merosot secara tiba-tiba pasaran saham ataupun syarikat dekat sana, dan dia juga bukan kerana masalah ekonomi Indonesia ni tiba-tiba runtuh. Dia bermula dengan isu kepercayaan pelabur, dan kepercayaan itu mula retak apabila MSCI dia keluarkan satu amaran yang sangat-sangat serius. Okey. Baik, saya nak share dengan korang dululah apa maksud MSCI ni. Okey. Mungkin korang pernah terdengar apa benda lah MSCI ni, dan kenapalah diorang ni bila diorang bagi warning saja pasaran saham Indonesia ni boleh bergoncang. Siapa sebenarnya diorang ni? Okey. MSCI ni dia adalah singkatan kepada Morgan Stanley Capital International. Jadi bila kita dengar sahaja perkataan Morgan Stanley ni, kita akan cakap ini ada kaitan dengan bank pelaburan ke? Jadi kenapakah bank pelaburan ni boleh mempengaruhi apa yang berlaku dekat
pasaran saham Indonesia? Tak ke diorang ni ada agenda tersirat, konspirasi dan sebagainya? Ya guys, sebenarnya MSCI ni pada asal dia memang adalah anak syarikat Morgan Stanley. Okey. Takkan tetapi apa yang berlaku sekarang dia tidak lagi. Jadi penjelasan dia macam ni. MSCI ni dia adalah Morgan Stanley Capital International. Dia ditubuhkan oleh Morgan Stanley pada tahun 1969 sebagai satu unit dalaman untuk buat apa? Untuk bina indeks pasaran global. Pada masa tu dia memang antara anak syarikat bahagian khusus Morgan Stanley sebab bank pelaburan perlukan apa? Perlukan indeks untuk mengurus pelaburan antarabangsa. Tapi struktur itu telah pun bertukar sejak tahun 2007 apabila MSCI di spin off dan disenaraikan secara berasingan sebagai MSCI Incorporated dekat mana? Dekat Bursa Saham New York. Dan sejak itulah MSCI ni dia adalah sebuah syarikat bebas, tidak terikat lagi dengan Morgan Stanley. Morgan Stanley ni tidak boleh kawal operasi ataupun membuat keputusan bagi pihak MSCI. Jadi nama Morgan Stanley itu walau bagaimanapun kekal sampai hari ini sebab dia adalah sebahagian daripada sejarah dan juga jenama asal. Okey. Pelan-pelan guys, slow ya. Itu awal mula MSCI ya. Kejap, ini otak dah panas nih guys, otak nih guys. Otak dah melepuh nih, dah panas nih guys ya. Penjelasan dari Bang Nazri Hamdan ini. Itu ya, awal mula dari MSCI. Oke, kita coba lanjut lagi guys. Kalau saya boleh gambarkan korang satu analogi yang mudah, Morgan Stanley ni dia adalah pengasas, sementara MSCI pada hari ini dia adalah sebuah entiti yang sudah matang yang boleh berdiri dekat kaki sendiri. Okey, jadi bila MSCI dia bagi satu amaran ataupun mengubah status sesuatu negara itu bukan keputusan Morgan Stanley, itu bukan juga konspirasi bank pelaburan, tapi itu adalah sebuah keputusan firma indeks global yang kita boleh katakan bebas lah, yang mana seluruh ekosistem pelaburan tu bergantung kepada dia. Jadi MSCI dekat Indonesia ni dia telah mempersoalkan pasal isu ketelusan ataupun struktur pasaran atau tak ambil urus. Okey, bila status mungkin diturunkan ke frontier market, jadi automatically ramailah pelabur yang tak nak membenarkan berada dekat situ sebab mandat pelaburan, sebab ni soal dia orang punya mandat pelaburan lah. Sebab itulah satu kenyataan daripada Morgan Stanley Capital International ni, dia mampu untuk menghapuskan puluhan bilion dolar dekat pasaran saham dalam masa yang sangat singkat sahaja. Ini bukan panik kosong, tapi dia kerana sistem kewangan global memang bergerak mengikut indeks diorang ni lah. Baik, apakah yang diberikan oleh amaran yang diberikan oleh MSCI ini kepada pasaran saham Indonesia? Ini kita nak cerita dalam video ni. Inilah kita punya fokus lah. Okey. Aku juga ingin tahu lah guys ya, dari sudut pandang konten kreator dari luar Indonesia itu seperti apa ya, sudut pandangnya seperti apa ya, dan menurut beliau seperti apa, aku ingin tahu lah. MSCI untuk pengetahuan korang, dia telah membuat satu amaran mengenai apa tahu, mengenai kebimbangan terhadap ketelusan ataupun transparansi mengenai pemilikan saham dan juga struktur dagangan dekat pasaran saham Indonesia. Okey. Bila saya cakap pasal ketelusan, pasal soal pemilikan saham, struktur dagangan, mungkin korang masih lagi tertanya, apa benda sebenarnya ni? Okey, tak apa. Kalau macam tu, apa kata saya bagi korang satu contoh lah supaya mudah faham Okey. Yang mudah-mudah aja lah bang. Macam ni. Bayangkanlah korang nak melabur dekat satu company. Okey, korang suka dekat satu company tu, korang pun nak melabur dekat situ lah. Tapi masalahnya bila kau tengok laporan,
kau tak dapat nak identify siapa sebenarnya pemilik saham besar dekat company tu, berapa banyakkah saham yang betul-betul dia bebas untuk diniagakan, dan siapakah pihak ataupun orang yang mengawal main decision ataupun keputusan penting dekat syarikat tu. Right? So kau tak nampak semua benda ni. Okay? Jadi dekat atas kertas nampak saham ni dia macam aktif untuk diperdagangkan ataupun di-trade lah. Tapi sebenarnya majoriti saham yang dipegang oleh kumpulan yang sama dan saham yang betul-betul boleh dibeli atau dijual oleh pelabur luar ni, dia sebenarnya sangat limited. Faham tak? Yang betul-betul bebas untuk di-trade ni sebenarnya dia limited je. Ataupun kita boleh nak katakan ini satu seolah-olah macam kepalsuan lah. Okay? So dalam keadaan ini, kalau kau nak masuk memang senang. Okay, kau nak masuk senang. Tapi isu dia kalau kau nak keluar bila pasaran panik jadi susah. Sebab apa tahu? Sebab kau nak keluar susah sebab harga boleh dikawal oleh segelintir pemain. Inilah contoh mafia. Bila level ketelusan itu rendah, dia bukan bermaksud company itu menipu tau. Tapi struktur pemilikan dan dagangan dia tak jelas dan dia tak friendly kepada investor lah. Jadi ya faham di sini guys. Jadi ada beberapa pemain-pemain, ya istilah mudahnya senangnya itu mafia lah guys ya. Begitu. Okay. Nah sekarang bayangkan perkara yang berlaku, perkara sama, benda sama ni dia berlaku dekat peringkat negara. Okay. Itu kita cerita dekat peringkat syarikat. Tapi ini kita cerita pula, kita upgrade, kita cerita pula dekat peringkat negara. MSCI bila dia nampak benda ni, dia melihat pasaran saham dekat sesebuah negara tu, dan dalam kes ni adalah Indonesia lah, macam sebuah syarikat besar. Kalau banyak saham yang tersenarai tapi free float dia sangat rendah, pemilikan saling berkait, dan kawalan risiko dan kawalan tu dia terlalu concentrated, dia tertumpu. Jadi MSCI menganggap pasaran itu sangat-sangat berisiko tinggi untuk pelabur institusi global. Jadi dana besar berisiko ya. Dana besar tak boleh nak ambil risiko untuk tersangkut bila dia nak keluar. Bila dia nak keluar sepatutnya dia boleh keluar lah. Harusnya tapi begitu. Dalam keadaan yang tak telus macam gitu, dia susah nak keluar. Kau bayangkan, senang cerita macam ni lah. Kau nak melabur dekat sebuah bank tu, bank tu dia ada produk kewangan dia. Jadi kau pun cakap aku ingat aku nak melabur dekat bank ni lah. Kau pun melabur. Tapi bila bank tu bermasalah, kau nak keluarkan kau punya duit tu, dia freeze. Itu. Jadi istilah senangnya kita terjebak ya, bisa masuk tak bisa keluar ya, karena aset-aset kita macam seperti apa ya, tertahan begitu guys ya. Betul tak? Ini kalau saya silap mungkin kawan-kawan boleh komen geng ya. Suka tak benda macam tu? Tak sukalah. Jadi MSCI pun kata, kau baik kau hati-hati sebelum kau melabur dekat bank ni. So seolah-olah MSCI cakap macam itulah, ni umpamalah supaya kau orang boleh mudah faham. Jadi katakanlah saya MSCI, kau nak melabur, saya akan cakap dengan kau nak melabur kat sini, better kau hati-hati. So bila MSCI ni dia keluarkan warning terhadap isu ketelusan, dia punya message dia adalah pasaran mungkin tak selamat untuk duit besar masuk dan keluar secara teratur. Sebab itulah pelabur ni dia jual dulu. Bukan sebab ekonomi dia runtuh, tapi sebab dia orang nampak dengan jelas apa yang, sebab dia orang tak nampak dengan jelas apa yang dia orang sedang pegang. Jadi bagi orang dewasa, bagi orang biasalah perubahan status ni mungkin nampak macam satu isu teknikal, tapi bagi
dana global capital Okey. iaitu dana yang besar ni. Ini adalah satu isyarat kecemasan. Okey, jadi bila sesebuah negara tu diturunkan status dana pasif yang dia track index MSCI ni, dia tak ada pilihan. Jadi apa dia kena buat, dia jual lah pegangan dia, itu je. Right? Sebab itulah bila amaran ni keluar, warning ni keluar, pasaran ni dia bertindak dengan prinsip yang dia nampak kejam tapi realistik. Dia jual dululah benda-benda yang berlaku ni, kemudian cerita. Yang penting aku jual dulu. Jadi bila investor jual, jadi apa yang berlaku adalah kejatuhan pasaran saham yang mendadak ni dia berlaku lah. Jadi nilai pasaran saham ni pun dekat Indonesia ni dia menyusut lebih 80 bilion US dollar. Jadi bila berlaku satu kejatuhan yang mendadak, bursa apa lagi, dia terpaksa freeze lah. Okey, dan apa yang kita lihat ni dia bukan satu jualan yang kecil-kecilan oleh pelabur runcit, tapi satu pengunduran modal institusi yang berskala sangat besar. Akan tetapi kita juga kena sedar bahawa isu ni dia bukanlah berlaku dalam vacuum. Dia juga datang dalam konteks politik dan juga kedudukan fiskal yang sekarang ni sangat-sangat diperhatikanlah dengan rapat oleh pelabur antarabangsa. Dan kalau kita tengok semenjak Presiden Prabowo Subianto ataupun Pak Prabowo ni diambil alih pentadbiran, ada kebimbangan lah bahawa kedudukan defisit fiskal Indonesia ni sedang melebar. Apakah yang dimaksudkan dengan defisit fiskal? Okey, saya bagi bahasa mudah lah. Defisit fiskal ni dia bermaksud kau belanja lebih banyak daripada apa yang kau dapat. Lebih banyak daripada gaji kau lah. Itu geng maksudnya ya. Okey, sedap. Perlu slow nih geng, karena topik ini sangat berat sekali. Jadi kita belanja tapi tidak sesuai dengan apa yang kita dapatkan. Nah, itu ya, kurang lebih seperti itu maknanya ya. Oke. Kejap guys, kejap ya Allah. Ini Selalunya saya akan mereview konten-konten yang boleh buat gelak, yang lawak-lawak atau konten-konten spot ya, masukan ya kan, tidak terlalu memerlukan otak yang sangat berat sekali. Ini topik terus terang cukup berat ini guys ya, serius ya. Aduh, oke. Mau nak meletup ini otak ini guys. Oke, ya Allah. Jangan lupa sholat, geng. Jangan lupa sholat. Oke, astagfirullah, kita coba tengok lagi, guys ya. Seperti apa ulasan dari Bang Nasri Hamdan, geng. Slow bang. Ya, saya mencoba untuk memahami ya. Aduh, oke. Topiknya cukup berat ini, guys. Serius ya. Topik pembicaraan cukup berat ini. Katakanlah gaji kau tu 5,000, kau spend 7,000, so bermaksud kau defisit sebanyak 2,000. Daripada mana kau nak dapat 2,000 ni? Kau kena hutang lah. So bila kita katakan defisit fiskal ni, dia macam tu lah. Maksudnya kerajaan ni dia spend lebih banyak daripada apa yang dia dapat. Okay? Itulah. Jadi adalah pelabur melihat bila Pak Prabowo ni dia ambil alih pentadbiran, dia akan menjadikan jurang defisit Indonesia ni dia semakin membesar. Tapi sebenarnya defisit dekat sesebuah negara tu dia sebenarnya bukanlah satu perkara yang sangat risau pun. Sebab pelabur ni dia boleh terima je keadaan fiskal yang tinggi, tapi dengan syarat lah kena ada hala tuju dan juga kawalan institusi. Jadi masalahnya dalam kes Indonesia ni, beberapa keputusan politik ni telah menimbulkan persoalan lah tentang kekuatan institusi. Kalau kita perhatikan yang baru-baru ni, anak saudara kalau tak salah saya, anak saudara Pak Prabowo ni telah pun dilantik menjadi timbalan Governor Bank Pusat Indonesia lah, iaitu Bank Indonesia, yang mana jawatan itu telah direkomend sendiri oleh
Pak Prabowo. Maksudnya Pak Prabowo dia rekomenkan anak saudara dia lah untuk jadi governor, timbalan governor bank pusat Indonesia. Ini sorry to say guys ya, bukannya apa-apa. Tentang keputusan dari Presiden Prabowo itu, ramai rakyat Indonesia yang memaknai ya kalau macam ini sama dengan nepotisme, geng, ya kan? Korupsi, kolusi, nepotisme. Tapi ini bagian yang nepotismenya itu ya. Jadi, wah ini teman gua nih, gua angkat lah. Wah ini saudara gua nih, gua angkat lah, begitu. Harusnya tak boleh begitu harusnya, ya kan, geng? Karena di luar sana itu masih ramai sekali orang-orang yang lebih berkompeten, yang lebih pandai, ya. So, ya itulah, geng, yang terjadi ya dekat negara sebelah, geng, ya. Oke, kita lanjut lagi, geng. Jadi ini adalah satu perkara yang mungkin daripada perspektif pelabur luar dia melihat ini satu campur tangan politik lah ke dalam institusi penting macam bank pusat. Data aliran modal kalau kita tengok dekat Indonesia ni pun dia membimbangkan lah. Sebab saya ada pernah terbaca sepanjang tahun 2025 pelabur asing ni dia dah jual lebih kurang 1 bilion US dollar saham Indonesia dan menjadikan tahun tu sebagai tahun antara tahun yang terburuk lah sejak daripada zaman Covid, iaitu tahun 2020. Wah. Dan hanya dalam masa 2 hari kejatuhan baru-baru ni tambahan sekitar 600 juta lebih modal asing US dollar telah pun keluar daripada pasaran, dan ini satu tindakan yang kita boleh katakan satu keputusan terancang lah oleh dana besar untuk menilai semula risiko dekat negara Indonesia. Tapi kita boleh katakanlah to be fair kepada pentadbiran Indonesia pun, mereka pun telah pun melakukan beberapa perkara lah untuk mengawal keadaan. Antara langkah yang diorang umumkan adalah menggandakan keperluan free float minimum kepada 15% dan naikkan pendedahan maklumat pemilikan saham dan juga dikukuhkan komunikasi dengan MSCI. Ini adalah antara langkah-langkah lah yang mungkin boleh meredakan ketegangan ataupun keresahan pelabur ataupun dana global ni untuk sementara waktu. Jadi persoalan seterusnya, apakah implikasi kepada rantau ASEAN termasuk Malaysia? Okey, impactnya apa ya? So, jawapan saya adalah dia bergantung lah. Mungkin ada hubungan langsung tapi dia agak terhad. Tapi kesan psikologi dia sangat besar. Bila satu pasaran besar dekat ASEAN ni dia bergolak, pelabur asing ni of course dia akan lebih berhati-hatilah dekat rantau ni. Okey, dan mungkin dia akan menarik modal mereka ataupun mereka boleh memindahkan modal-modal mereka ni ke dalam negara yang nampak lebih stabil dan juga ketelusan dia tinggi dan dasar yang lebih konsisten lah. Jadi kalau Malaysia bernasib baik, kalau kita terus mengekalkan kita punya transparansi, kita melaksanakan dasar pengurusan hutang yang semakin baik, tak mustahil dana-dana ini mungkin akan masuk ke Malaysia, meskipun dia mungkin masuk dalam untuk jangka masa pendek lah. Tapi apa yang berlaku dekat Indonesia ni, dia sepatutnya memberikan kita satu pengajaran yang sangat besar lah, terutamanya kepada negara-negara membangun, iaitu dalam dunia kewangan moden, keyakinan pelabur ni dia adalah satu aset yang paling mahal ataupun paling berharga. Ekonomi boleh bertahan dengan pertumbuhan perlahan, tapi pasaran kewangan dia tak boleh bertahan bila kepercayaan pelabur ni, especially terhadap institusi, dia hilang. Modal global betul boleh masuk dengan sangat cepat, tapi dia juga boleh keluar dengan sangat laju. Jadi kesimpulannya apa yang saya boleh katakan tentang Indonesia ni, kejatuhan pasaran saham dekat Indonesia ni bukan soal indeks sahaja. Ini adalah soal kepercayaan, soal institusi dan juga soal tabik urus. Sama ada dia menjadi satu krisis jangka panjang ataupun dia adalah satu episod yang sementara. Dia bergantung kepada apa? Dia bergantung kepada sejauh mana pembaharuan yang dibuat oleh pentadbiran Indonesia ni betul-betul dilaksanakan, bukan setakat pengumuman sahajalah. Dan bergantung juga
kepada keyakinan pelabur, sejauh manakah keyakinan mereka ini dapat dipulihkan dengan pantas ataupun secara konsisten. Ya, itu dia guys ya. Satu ulasan dari Bang Nazri Hamdan ya tentang pasaran saham Indonesia, kenapa jadi seperti itu ya, agak-agak barai begitu guys ya. Tapi kesimpulannya ya, ini kita tidak membicarakan tentang pasaran saham ya, tapi dari sudut bagaimana perbedaan seorang content creator Malaysia dengan content creator yang ada di Indonesia. Walaupun di Indonesia tidak semuanya seperti itu, hanya segelintir saja ya, sangat berbeda guys ya. Kalau Malaysia ini saya lihat ya dari Bang Nazri Hamdan, dia mengulas problem ya politik ekonomi negara tersebut ya. Jadi buat sekedar kita sebagai penonton, pembelajaran atau sebagai pengajaran. Tapi ada segelintir YouTuber ya di sana geng ya, dengan kata-kata tolol lah, bodoh lah, Malaysia boboh lah, Malaysia toto lah. Nah itu yang seperti itu guys ya. Jadi sangat pandai betul ya jika buat hal-hal yang macam itu guys ya. Jadi mungkin untuk menarik views. Tapi saya lihat perbedaan di sini nggak ada sama sekali tuh ya dari Bang Nazri Hamdan sampai mengata-ngata sebuah negara itu enggak sampai segitunya guys ya. Itu yang buat saya respect ini ya terhadap beberapa konten kreator Malaysia nih guys ya. Jadi tanpa menyudutkan, tanpa menjatuhkan marwah negara ya, ini luar biasa sih guys ya. Itu ya kalian kena paham lah guys ya, kenapa segelintir konten kreator ya seperti itu ya kan, sampai membodoh-bodohkan negara kan demi, nah gitu guys ya. Itu sangat disayangkan guys ya, karena apa yang kita ucapkan, apa yang kita katakan nanti semuanya akan dipertanggungjawabkan ya ketika kita sudah meninggal. Itu yang menakutkan guys ya. Itu oke guys, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Jujur otakku ini dah panas nih geng. Hatiku tidak panas, otakku ini panas geng. Otakku panas sekali guys ya. Tapi luar biasa. Tadi kita slow ya mendengarkan ulasan penjelasan dari Bang Nazri Hamdan guys ya. Kita coba untuk melihat ya dan mendengarkan slow penjelasannya beliau seperti apa ya. Oke guys, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini geng. Saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita langsung sama-sama, silakan kirim link videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bye bye.